Sebabnya tadi, kaedah tadi, iaitu waw ni hak sakit, qaf tu hak sebelum pada dia tu hak sihat, huruf sihat. Hak sihat duduk saja, tak ada kerja. Hak sakit dia bekerja, tak molek lagu tu. Kita kena pindahkan baris hak ada pada atas hak sakit tu, bubuh atas hak sihat sebelumnya. Jadilah yaqulu. Dia tukar. Yaqulu, pindah baris tu kepada qaf. Jadi hak waw ni mati dah lah, saja dah lah, dah pindah dah tugas tu kepada orang hak sebelum dia. Apa yang pindah tu? Untuk keadilan, supaya tidak buat nyaya kat orang. Mana dalam bahasa tu pun dia ada falsafah keadilan, nak ajar supaya kita adil, berlaku adil. Maknanya supaya dalam masyarakat kita pun gitu juga. Dalam masyarakat pun gitu juga. Itu bahasa Arab. Lepas tu baris ni dari segi berat dia tak sama. Baris atas, baris bawah, baris depan. Baris depan nak berat sekali. Yaqwulu saja. Wu tu. Kata berat sekali. Sebab itu kita kata baris depan. Orang Melayu panggil baris depan. Mari mana baris depan? Kalau bahasa Arab tidak depan. Dhammah itu tidak depan, tidak makna depan. Rafa' pun tidak makna depan. Dia mari mana? Baris depan, bawah depan bu, orang mengajar kan? Bawah bi, nah. Depan tu mari mana? Dia mari daripada bahasa Farsi pula. Tu dari segi bahasa. Dia tidak nak kecap bahasa, tapi nak ayat perbezaan bahasa Arab tu. Nak wih tak bijli. Sebab hak depan ni maknanya hak berat, pemimpin, hak utama, hak tu hak letak depan. Maknanya kerja dia tu berat, paling berat lah. Itu depan. Kita panggil depan. Dia panggil daripada bahasa tu. Dalam bahasa tu dia panggil pesh. Pesh ni depan. Menunjukkan hak kita belajar ni kan, baris depan bawah ni bukan daripada Arab tu. Sebab Arab ni tak payah ajar hak tu, dia reti dah. Baris dengan sendiri dia reti. Memang dia tak reti nak ajar hak tu. Dia reti berasa perlu nak ajar ni bangsa lain, hak bukan Arab. Apabila Islam berkembang, bangsa lain tu lebih mudah nak royak kepada hak lain, hak sama-sama bukan Arab. Sebab tu dia mari daripada hak bukan Arab. Ada setengahnya daripada Arab tu, setengahnya tidak daripada Arab tu. Kalau kita tengok dalam bahasa kita ni, tak apalah. Dalam bahasa Arab pun, dalam ilmu i'rab ni pun, dia kata baris depan tu lah hak paling berat sekali ke mana-mana pun. Walaupun dia tidak namakan depan, baris depan dah, tapi hak paling berat sekali baris ni baris depan. Baris dhammah tu lah, tu hak paling berat sekali. Nombor 2 baris bawah. Hak tu berat. Sebab beratnya dia jatuh ke bawah. Benda ni kalau berat, kalau ringan dia napung naik ke atas. Kalau berat tu batu tu, sebab kita pekung batu tu, ya tergelar dalam air. Pasal dia berat. Tu bukti dia berat. Paling ringan sekali baris ni memang tanggungjawab juga, tapi baris atas. Baris atas tu paling ringan. Memang dalam kaedah apa nama ni, ilmu al-i'rab ni dia panggil al-fathah akhafful harakat. Baris atas ni paling ringan. Baris yang paling ringan. Sebab memanglah kalau benda yang ringan, kalau kita tahu dia melapung, ataupun dia terbang, tu hak ringan. Tu dari segi baris. Jadi kita nak cerita secara ringkas. Kalau nak begitu, dia satu bahagian pula tu. Jadi nak ceritanya dalam bahasa Arab, dia ada baris-baris ni, dia ada makna dia. Bukan saja. Bukan saja. Dari segi pindah-pindah saat ni, dia ada makna. Jadi begitu juga baris 2, baris 1 depan, baris 2 atas ke apa, dia ada makna belakang tu. Jadi tidak saja. Dengan sebab itu ulama ambil kira. Misalnya di sini bab ni nak baca baris ke dia? Nak baca baris ke dia? Baris depan, kalau baris depan sah ke 2? Kalau 2, apa kelebihan dia? Dia ada makna tu. Dia ada makna. Tapi kita tidak nak pergi jauh lah. Rasanya sekat tu pandai lah dulu waktu tu.
Kita tengok hadis ini. Imam Bukhari meriwayatkannya daripada Ibnu Umar, iaitu Nabi SAW bersabda, umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, dan seterusnya. Apa kesesuaian dia dengan tajuk tu? Imam Bukhari buat fa in tabu wa aqamus salat, ayat Quran. Tajuk tu Imam Bukhari bubuh ayat Quran. Ada kalanya tajuk tu bukan ayat Quran, lafaz hadis. Ada kalanya tajuk tu bukan lafaz hadis, dia buat sendiri. Ni tajuk dia ni dalam bentuk ayat Quran. Apa kesesuaiannya? Sebab kalau kitab Bukhari, dia kena bahas habis. Apa sebab Imam Bukhari buat dalam tajuk dia ayat Quran? Lepas tu hadis dia tengok ayat hadis tu, apa kena mengenanya ayat itu dengan hadis ni? Dia tidak supaya kitab lain. Dia ada maksud dia. Kalau kita tak ayat ni, supaya kita tak mengaji Bukhari. Mengaji hadis lain boleh. Ada juga hadis ni dalam kitab lain pun ada belakang ni hadis ni. Ada. Kalau kita tak ayat tu, tak ada mana. Mungkin berat, mungkin susah, mungkin apa pun, itu bab lain lah, itu masalah kita lah. Tapi kalau kitab Bukhari, dia kena tahu. Ni cerita Nabi SAW kata, aku diperintahkan supaya memerangi manusia ni sehingga mereka begini-gini. Ayat ni kata, kalau mereka bertaubat dan mendirikan sembahyang dan memberi zakat, fakhallu sabilahum, biarkan mereka. Apa kena mengena? Nampak? Sekali tengok tak ada kena mengena. Tetapi jawapannya, tepat sekali tu. Ayat ni memang ada hubungan benar ni, dekat benar ni dengan hadis ni. Hadis ni dekat benar dengan ayat ni. Bahkan kita nak faham ayat tu, kena tengok hadis ni. Dia rapat benar. Lagu mana? Fa'in tabu, jika mereka bertaubat. Bertaubat di sini maksudnya mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu makna bertaubat. Sehingga mereka mengucap la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Itu taubat bagi orang kafir. Taubat bagi orang kafir ni dia mengucap, tinggal kekufuran itu. Taubat kita orang Islam ni, kita Islam dah, tak payah masuk Islam, muka Islam dah. Taubat atas maksiat ke apa ke, itu. Tapi kalau orang kafir, taubat dia lagu mana? Dia kena mengucap dulu, yang ni tinggal kekufuran itu, masuk Islam. Nak masuk Islam lagu mana? Kena mengucap. Itu makna taubat. Jika mereka bertaubat, sekat tu, mendirikan sembahyang dan memberikan zakat. Dalam hadis itu, dalam ayat ni pun lagu tu juga, mereka mendirikan sembahyang dan memberi zakat. Fakhallu sabilahum, maka biarkan mereka, jangan ganggu mereka. Dalam hadis dia sebut asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Bila mereka mengucap taubat, dalam ayat tu dia sebut taubat, dalam hadis dia sebut mengucap. Dan mendirikan sembahyang, memberikan zakat, supaya dalam ayat pun lagu tu juga, dalam hadis pun lagu tu juga. Bila mereka buat ni, asamu minni dima'ahum, terpeliharalah mereka daripada aku. Terpeliharalah darah mereka, yang ni mereka telah melindungi darah mereka dan harta benda mereka daripada aku. Yang ni aku, maksudnya orang Islam tak boleh ganggu dah orang ni. Sebab apa? Sebab dia seperti kita dah, dia sudah jadi Islam dah. Ini sama dengan fakhallu sabilahum, biarkan mereka, tak boleh diganggu lagi mereka. Dalam hadis ini dia sebut mereka sudah melindungi nyawa dan harta benda mereka daripada aku. Itu serupa ayat ni dengan hadis ni, serupa. Cuma lafaz saja lain. Jadi aku diperintahkan supaya memerangi manusia tu, selagi dia tidak gitulah, selagi dia tidak Islam, serupa. Selagi dia tidak mengucap, selagi mereka itu tidak bertaubat dalam ayat tu. Fakhallu sabilahum, mana biarkan mereka. Artinya kalau mereka tidak gitu, tak boleh biar.